Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana wa aqwalana wa af'alana ala dinika wa ala ta'atika wa ala millati nabiyyika wa habibika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma hdina ila siratikal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwarta arda binuri syamsika abadan abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir bi tammimil khair. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Amma ba'd. Yang dikasihi tuan-tuan dan puan-puan pecinta ilmu yang dirahmati dan dikasihi sekalian, alhamdulillah kita berada di akhir penghujung Ramadan yang seperti mana sedia maklum bahawa Ramadan yang bakal meninggalkan kita, yang akan memisahkan kepada diri kita. Hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, setuju, suka ataupun tidak suka, Ramadan bakal meninggalkan kita. Persoalannya, Ramadan yang meninggalkan kita, apakah kita telah memperolehi janji-janji dan tawaran-tawaran yang ditawarkan bersamanya Ramadan itu sendiri, yang dikenali bulan yang penuh dengan rahmat, yang dikenali bulan yang penuh dengan keberkatan, yang dikenali bulan dengan penuh dengan keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah kejayaan kita bersama Ramadan yang sama-sama kita berada pada saat ini dan ketika ini? Sudahkah pasti bahawa kita termasuk golongan yang dibukakan pintu syurga seluas-luasnya? Kita sedia maklum bagaimana diceritakan, disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila masuknya Ramadan dibukakan pintu syurga dengan seluas-luasnya dan diarahkan kepada para malaikat untuk menutupi pintu neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah pintu yang terbuka luas itu kita salah seorang yang berjalan bergerak untuk ke syurga Allah Subhanahu wa ta'ala? Proses ke sana adalah sangat mudah. Kenapa dan mengapa sepanjang Ramadan ini Allah merehatkan, kita kata memberi cuti kepada iblis laknatullah, yang bekerja tanpa ada upah, tanpa ada bayaran, bekerja siang dan malam untuk menyesatkan anak cucu Nabi Adam alaihi salam. Jadi dengan rahim Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah menjadikan, kita kata ada malam yang penuh kemuliaan, hari yang penuh kemuliaan. Kalau pada kita kata pada minggunya, Allah menjadikan ialah pada hari Jumaat ataupun malam Jumaat sebagai hari satu kelebihannya tersendiri. Itu dalam bentuk mingguan. Dan dibentuk dalam bentuk bulan, Allah menjadikan Ramadan adalah bulan yang dipilih padanya, difardukan berpuasa, dan dijadikan Ramadan juga adalah bulan, kita kata, penurunan Al-Quran. Daripada langit Allah Subhanahu wa ta'ala, daripada arasy Allah turun ke langit bumi, dan disitulah malaikat Jibril yang menurunkan Al-Quran ke bumi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil masa selama 23 tahun.
Jadi Allah pilih bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi Al-Quran. Jadi apa fungsi peranan Al-Quran? Hudan linnas, sebagai petunjuk kepada manusia. Wa bayyinatin minal huda wal furqan. Jadi apa fungsi Al-Quran ini? Itulah jalan yang membawa petunjuk kepada manusia untuk menyelamatkan manusia ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi Al-Quran menunjuk inilah jalan langkah-langkah ataupun proses-proses untuk menuju ke syurga Allah, yang disebut ihdinas siratal mustaqim, jalan yang kita kata jalan yang lurus, la raiba fihi, yang tidak ada kesangsian kepadanya. Itulah jalan yang dibawa oleh para nabi dan rasul. Dan di sana juga Al-Quran memaparkan, menceritakan bagaimana akibat buruk bagi orang yang melakukan maksiat dosa dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, madrasah Ramadan adalah merupakan satu tarbiyah yang Allah menjadikan ruang peluang kepada kita untuk kita bermuhasabah pada diri kita, mengenali diri kita, siapa diri kita sebenarnya. Mungkin sebelum Ramadan ataupun selepas Ramadan ni kadang-kadang kita bercampur bau dengan mana? Sebab itu syaitan telah terbebas. Syaitan berada di kiri kanan. Mungkin dengan pujuk rayu syaitan kita tidak kenal diri kita sebenar. Jadi peluang Ramadan yang ada pada diri kita, kitalah mencerminkan diri kita. Adakah kita menjadi seorang mukmin muslim yang sebenar-benarnya, ataupun menjadi seorang muslim yang kita kata dalam kepura-puraan ataupun dikenali sebagai golongan munafik, wal'iyadzubillah. Hadirin yang dirahmati Allah, jadi secara jelas Al-Quran menunjuk jalan ke syurga, dan juga Al-Quran juga menceritakan bagaimana jalan-jalan yang menghumbankan kita kepada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Pilihan adalah kita sendiri. Dan di sana juga Allah menyebut Allah tidak akan mengubah sesuatu kaum, melainkan dirinya sendirilah yang mengubah dirinya sendiri. Jadi kita jangan mempersalahkan di sekeliling persekitaran itu sendiri. Jadi kita lah sendiri akan mengubah diri kita. Kita mengajak di kesempatan Ramadan yang berbaki ini, marilah sama-sama kita mempertingkatkan keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita juga dipaparkan dalam sirah, dalam sejarah perjalanan hidupnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana perjuangan risalah yang dibawa oleh Nabi. Kalau kita kata pada asalnya Ramadan ini letih, rehatlah. Nabi berperang pada bulan Ramadan. Cuba bayangkan Nabi berperang pada bulan Ramadan, satu bulan yang kita kata bagi kita orang Islam, dengan sebab tidak makan dan tidak minum itu bukan alasan kita untuk melambat-lambatkan perjuangan Islam, bukan alasan kita untuk istirahat bekerja untuk memenangkan Islam. Kalau Nabi dan Rasul bersama sahabat memakai baju besi, berada di medan perang dan berperang pada bulan Ramadan. Jadi cuma kita mungkin taklah perang seperti mana peperangan yang telah dihadapi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita hanya berperang dengan nafsu kita saja. Pada bulan Ramadan nafsu kita berperang dengan nafsu kita untuk menjadi hamba yang lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tengok bagaimana perjuangan sahabat-sahabat kita di Palestin di sana. Menjadi saban tahun, saban kita kata menjadi saban tahun, masuk saja Ramadan, kita tengok bagaimana Yahudi laknatullah alaihim yang tak rasa senang orang Islam sembahyang saja. Orang Islam sembahyang saja. Sebab tu Quran sebut dah, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Orang Yahudi, orang Nasrani tak akan reda kepada orang Islam selagi mana tak ikut cara mereka, tak buat cara kehendak mereka. Mereka Islam boleh, tapi ikut cara mereka, ikut kita kata skill mereka, ikut plan mereka, tak apa. Tapi kalau nak ikut Islam yang dibawa oleh Nabi, yang diikuti oleh sahabat ulama as-salihin, kita akan berlaku pertembungan. Kita tengok bagaimana orang Islam di Palestin sembahyang, bukan pegang senjata, bukan pi tumbuk, bukan pi pijak, bukan pecik hidung anak Yahudi, tak ada apa-apa, sembahyang je. Cuma mereka takut apabila orang Islam mengangkatkan tangan ke langit, mendoakan kepada Allah Subhanahu wa taala.
meminta pertolongan daripada Allah, meminta supaya Allah menghancur leburkan Yahudi. Inilah yang takut mereka. Doa silahul mukmin. Rupanya orang Yahudi, orang Nasrani dan orang-orang munafik ini takut dengan doa kita. Sebab itu kita dalam suasana bulan Ramadan ini perbanyaklah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Doa untuk diri kita, untuk ahli keluarga kita, untuk perjuangan kita. Perjuangan kita ini. Berdoalah dalam masa yang sama, mendoakan supaya Allah memberi bantuan pertolongan kepada sahabat-sahabat kita yang dizalimi, yang diinanya dan sebagainya. Doa silahul mukmin. Ya, kita tidak perlu pakai pedang, tak perlu pakai pistol senapang, kita berdoa. Doa kita ditakuti, tuan-tuan. Jadi amat malang rugilah kalau kita pada saat ini Ramadan yang berbaki, di 10 akhir Ramadan yang berbaki ini, kita masih lagi tidak bersungguh-sungguh berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Doalah supaya Allah memenangkan perjuangan kita. Apatah lagi kita di Kedah pada hari ini dengan kecaman, kita kata daripada tidak ada sealirannya kerajaan negeri dengan kerajaan pusat pada hari ini. Bagaimana susuk tubuh badan yang amat berhormat, kita kata Menteri Besar kita menjadi sasaran. Sebab apa? Dia MB kita ni bukan setakat Kedah, bahkan menjadi pemimpin yang kita kata merangkumi Malaysia itu sendiri. Sebab tu mereka takut, mereka bimbang. Mereka buat serangan bukan setakat atas nama parti. Hari ini nak menunjukkan orang tu lemah, orang itu berasa kalang kabut, dia serang dalam bentuk peribadi. Kita tengok 2-3 hari ini, kita tengok bagaimana pemimpin-pemimpin daripada Pakatan Harapan, Pakatan Harapan yang tak tahulah apa yang Allah dah bagi kat mereka. Na'udzubillah, jangan kita jadi macam mereka, tuan-tuan. Kita menjadi pemimpin adalah untuk membawa kepada kebaikan, seperti mana Allah menyebut dalam surah Al-Hajj, alladzina immakannahum fil ard aqamus salah wa atawuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahau 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Apabila menjadi pemimpin, berkuasa, kita menjadi kerajaan, aqamus salah, asas pertama adalah membawa rakyat supaya rokok sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pikir pemimpin yang pertama sekali apabila kita berkuasa, kalau kita sebagai seorang mukmin yang beriman dengan Allah, yang beriman dengan Al-Quran, baru betul-betul kita ikut cara Nabi, kita kena meletakkan rakyat, mesti kita kata membawa rakyat supaya kenal siapa Tuhan, kenal Allah. Bagaimana nak membawa rakyat supaya berhubungan dengan Allah ni? Apabila bulan Ramadan sendiri, kita sesama Islam masih nak bercakaran, masih kita kata nak berpolitik yang tidak ada, sampai tidak ada, kita kata batas hentinya. Bulan Ramadan ini bulan bermuhasabah diri. Jadi berkuasa, Allah perintah adalah aqamus salah, bawa rakyat supaya kenal Tuhan, dan perintah yang kedua wa atawuz zakah, mengeluarkan zakat. Qamus salah wa atau zakat. Jadi menjadi kerajaan juga kerana fikir macam mana zakat ini, dalam arti kata fikir macam mana nak membangun ekonomi. Hari ini negara kita sangat tenat, sangat penat. Kita bandingkan negara kita, sepadan negara kita Thailand, susuk tubuh kita kata susuk tanah bumi ini hampir sama. Tetapi hari ini Thailand telah meninggalkan kita. Thailand telah meninggalkan ekonomi, telah meninggalkan kita. Begitu kita kata negeri yang pernah bersama dengan kita, Singapura, yang kita kata terpisah dengan lautan yang sempit, dengan selat, dah meninggalkan kita 3 kali ganda. Kita nak dapat RM1, dia nak kena bayar sampai RM3.5. $1 Singapura kita nak kena bayar RM3.5. Sedangkan sama-sama merdeka dulu. Mana pemimpin kita? Sedangkan kita tahu Singapura tidak mempunyai, kita kata, apa-apa aset. Tanahnya sekangkang kera, tak ada air, tak ada apa benda, tetapi ekonomi dia. Bahkan kalau kita pelabuhan, kita Pulau Pinang ada pelabuhan.
Langkawi ada peluang pulau yang sama, bahkan kita kata di negara kita, di sepanjang pesisiran tu ada pantai. Tapi mengapa kita tidak mampu membangun seperti mana yang dibangun oleh Singapura? Ya, kita pihak kerajaan negeri sedang berusaha, kita kata, untuk menjadikan Yan sebagai satu pelabuhan. Tapi kita dapat lihat bagaimana tentangan, bagaimana kita kata golongan-golongan munafik yang tidak, kita kata, yang tidak tak lena, tuan-tuan. Sedangkan nak buat kebajikan, nak buka pelabuhan, kita kata di Yan itu manfaatnya bukan untuk jin, untuk manusia. Manusia mana? Rakyat negeri Kedah. Rakyat mana? Rakyat warga negara Malaysia. Tiba-tiba disusah payahkan. Jadi pemimpin menjadi tanggungjawab memikirkan atau zakah, memikirkan bagaimana nak menjana pendapatan negeri dan negara. Itu pemimpin. Dia kena fikir macam mana nak bawa pelaburan kepada negeri dan negara. Bukan duk merapu dalam TikTok. Bukan cakap yang kita kata yang tak ke bumi dan tak ke langit. Jadi pemimpin yang sebenar merancang, memikir bagaimana membuka ruang peluang pekerjaan kepada rakyat, membuka, kita kata, sumber pendapatan kepada rakyat. Itulah zakat. Dia menjadi tanggungjawab kepada rakyat juga. Apa dia? Dah pemimpin buka ruang pekerjaan, aqamus salah wa atau zakat wa amaru bil ma'ruf. Jadi tanggungjawab rakyat, dah ada peluang pekerjaan, pekerjalah sungguh-sungguh, pekerjalah dengan penuh amanah. Bermula kita sebagai pegawai takbir, pegawai takbir, sama ada wakil rakyat, sama ada pegawai-pegawai kerajaan, bekerjalah dengan penuh amanah. Bekerja, apabila pekerjaan yang penuh amanah dengan integriti ini, dengan amanah kita dan Allah, insya-Allah kita akan menghasilkan pendapatan yang baik. Tidak ada unsur rasuah, tidak ada penyalahgunaan kuasa. Apabila benda ini berada dalam urus takbir, negeri dan negara kita akan mendapatkan hasil yang lumayan. Apabila negeri dan negara berpendapatan tinggi, wa amaru bil ma'ruf, maka berkebajikanlah, tolong bantulah, sedialah membantu rakyat yang di bawah untuk diangkat. Bukan yang kaya menambahkan kekayaan yang di atas, tetapi yang bawah makin teruk. Dah, Islam bukan macam tu. Yang kaya memikirkan bagaimana untuk nak mengkayakan, nak bantu orang yang di bawah. Jadi begitulah kerajaan. Pakai fikir macam mana. Dan kita sedia maklum berapa ramai hari ini anak muda kita yang tidak berkemampuan untuk nak beli sebuah rumah, yang merupakan asas keperluan kehidupan pada hari ini. Ini tanggungjawab kerajaan. Berkebajikan di sudut pendidikan, di sudut amal ma'ruf nahi munkar, dan selepasnya aqamus salat wa amaru bil wa nahau anil munkar. Jadi dengan kuasa yang ada, gunalah untuk mencegah kemungkaran itu. Pada saat kita berada dalam Ramadan ini, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, inilah peluang kepada kita untuk melihat muhasabah diri kita, ke mana perjalanan kita yang kita sama-sama menyebut Ramadan adalah bulan Al-Quran. Kita takut bimbang Quran berada di satu pihak, kita berada di pihak yang lain. Jadi kita mengajak pada hadirin, di saat Ramadan ini, bulan Ramadan, maka bukalah Al-Quran. Kalau Imam Syafi'i sendiri seorang ulama, penulis kitab, pengarang kitab, mengajak bulan Ramadan 60 kali khatam Quran. 60 kali khatam Quran. Sehari siang, sehari malam. Siang berpuasa bersama dengan Al-Quran, qiyamnya malam bersama Al-Quran. Dan kita tengok begitu juga Imam Abu Hanifah menjadikan Ramadan, Senghurayat menyatakan 61 kali, lebih satu, menunjukkan sehari juga 2 kali. Imam Abu Hanifah ni semayang tarawihnya khatam Quran. Tengok bagaimana. Bahkan kita tengok bagaimana Imam Ahmad bin Hanbal sendiri, ulama yang besar, yang kita kata sebut Ahmad bin Hanbal, siapa tak kenal?
kenal. Tapi tengok bagaimana kehidupan dia. Boleh sembahyang sunat sehari semalam sampai 300 rakaat. 300 rakaat. Dan Sa'id bin Musayyab, seorang ulama, Sa'id bin Musayyab, ulama salaf yang sempat berguru dengan sahabat 20 tahun, sembahyang subuhnya dengan wuduknya isyak. Sembahyang subuh 20 tahun, wuduknya isyak. Kita tengok bagaimana ulama-ulama as-salihin ini bersungguh mendekat hubungkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Ulama yang nampak akhirat. Inilah sebagai panduan, sebagai contoh dalam perjalanan hidup kita. Nak ikut siapa lagi? Asalnya ikut Al-Quran. Lepas ikut Quran tu, nak faham Quran, ikutlah cara yang ditunjuk ajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang diterjemahkan dalam kehidupan para sahabat, dan ditambahkan lagi dengan kefahaman para ulama as-salihin, diberi ilham, diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita melangkah ke syurga Allah. Pada saat ini pintu syurga dibuka seluas-luasnya. Bahkan tak cukup dengan itu, Allah mendatangkan para malaikat. Para malaikat merayakan turun ke bumi. Rasa seronok bulan Ramadan. Sebab apa? Malaikat rehat banyak. Tulis hak baik saja. Bahkan Nabi menyebut bahawa puasa orang yang berpuasa pada bulan Ramadan ini, malaikat tak boleh tulis. Malaikat Allah lah yang akan menentukan berapa banyak pahalanya. Dan kita yakin Allah menyatakan wa ma rabbuka bidzallalil abid. Allah takkan buat nanya pada hamba-hambanya. Pasti apa yang Allah bagi itu yang terbaik. Allah nak beri pahala, Allah yang nak tentukan kepada kita. Malaikat tak boleh. Malaikat hanya tulis puasa aja. Berapa banyak markah Allah. Malaikat menjadi saksi, turun ke bumi merayakan. Syaitan tak ada. Dia malaikat ni, ada malaikat, syaitan tak ada. Ada syaitan, malaikat tak ada. Hari ni syaitan tak ada, iblis tak ada, malaikat seronok turun ke bumi. Untuk apa? Untuk menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan setakat itu saja, malaikat nak mengaminkan doa kita, nak mengaminkan segala doa-doa kita. Malaikat menjadi saksi dengan sedekahnya kita. Malaikat menjadi saksi dengan tilawatul Quran kita. Malaikat menjadi saksi qiyam kita. Mungkin kita sembahyang tarawih, nampak kita 2, 3, 4 orang, insya-Allah sebahagiannya saf-saf yang kurang itu akan kita kata akan diganti oleh para malaikat. Dan Ramadan Allah melipat gandakan pahala kepada kita. Yang awalnya fardu dilipat gandakan, setengah menyatakan 60 kali ganda, setengah menyatakan 70 kali ganda. Amal fardu dilipat. Kalau kita sembahyang zuhur sekali, pahalanya tulis 60 ke 70. Hak fardunya, hak sunatnya diberi pahala fardu. Tak berlaku pada bulan lain, hari lain tak berlaku. Jadi amat malang rugilah kalau Ramadan ini kita tidak memaksimalkan semeksimanya pengabdian kita, peribadatan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan di sana juga dari 10 akhir Ramadan ini Allah menawarkan dengan malam Lailatul Qadar. Berbagai-bagai formula ulama-ulama dulu buat kaedah, cari macam mana buat persiapan. Kalau tunggu pondok dulu masuk Ramadan, sebelum masuk Ramadan pakat berbekal, buang darah-darah penyakit dalam badan. Sebab apa? Supaya tidak ada gangguan lagi untuk mereka berqiyam, untuk bertahajud. Dan dengan munajat mereka, dengan kesungguhan mereka menghidupkan Ramadan. Qama Ramadan, man sama Ramadan, berpuasa dalam keadaan mendirikan Ramadan. Jadi bukan pesakit puasa, mendiri, menegak. Mana nak kena bekerja, nak menghidupkan Ramadan, nak mendirikan Ramadan, asalnya puasa. Selepasnya adalah qiyam, selepasnya sedekah sampai wajib pula. Ada zakat fitrah di sana. Jadi nak bina Ramadan ini ya dengan amalan amal soleh kita lah.
fardunya terjaga sungguh-sungguh. Kita dalam 20 nak cari Lailatul Qadar, sembahyang fardu tak jaga, tak capai. Kita puluh nak cari Ramadan, Lailatul Qadar, dalam keadaan Quran kita tidak jaga, dia tidak akan capai. Jadi jalan-jalan untuk nak ke sana itu asasnya ialah qiyam kita, Quran kita itu sendiri yang akan membantu kita. Dan bulan Ramadan juga, Allahumma salli ala sayyidina, Allah mengajar kepada kita supaya kita menjadi manusia yang sabar. Sabar, pertama sekali sabar yang nafsu kita lah, kita menahan makan minum. Sabar yang seterusnya adalah kita daripada melakukan maksiat dan dosa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita dapat merasai bagaimana kepayahan, kesusahan. Allah cuba hampa rasa sikit saja bagaimana kesusahan orang miskin, bagaimana kesusahan orang yang sakit derita. Kalau masuk Ramadan baru kita tak dapat rasa, maknanya kita tidak mencapai apa itu Ramadan. Ramadan yang tidak membawa kepada apa-apa. Kalau kita sakat masuk Ramadan, kita tidak merasai bagaimana susah, payah, jerit payah fuqara wal masakin itu sendiri. Kita tidak sabar pada bulan Ramadan ini. Jadi nak sabar, nak kenalah jaga mulut lidah kita, mata telinga kita. Ni masuk Ramadan pun duk tengok drama Korea lagi. Masuk Ramadan pun duk tengok drama-drama yang merapu lagi. Itu ahli maksiat. Kita kata kejahatan yang ada pada golongan-golongan munafik ini, dia cuba menyekat, mengadakan perancangan-perancangan untuk menjauhkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala, buat rancangan untuk melarangkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita mengharap kita tidak terperangkap. Kita baca Quran menceritakan perkara yang telah berlaku, yang sedang berlaku dan akan berlaku. Quran tak pernah bohong kita. Kita bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bacaan-bacaan yang kita baca di dunia ini akan menjadi penyelamat kita pada hari akhirat. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, janganlah kita jadi manusia malang dalam Ramadan ini. Puasa tapi dapat hanya tak makan tak minum saja. Tak makan tak minum saja. Mudah-mudahan kita tidak termasuk golongan itu. Dan seterusnya di masa tawaran istimewa itulah Lailatul Qadr khairum min alfi syahr. Buat persiapan diri kita. Dah kita berada di fasa-fasa akhir Ramadan ini, maka sebagai saranan, sebagai dorongan, pertamanya kita lah asalnya perbanyaklah baca Al-Quran. Kalau ulama-ulama sendiri dah alim pulun khatam Quran, sampai yang kita kata sampai tiap-tiap malam sampai khatam Quran. Jadi apa salahnya kita buatlah sedaya mampu, biar kita tidur atau Quran, biar kita mati dalam baca Quran. Iqra'ul Quran. Nabi sebut fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabi. Quran yang kita baca yang akan menjadi penyelamat kita pada hari kiamat. Syafi'un musyafa'. Di sana disebut sudah pastilah syafaat Quran ni tak ada siapa nak boleh tolak. Malaikat tak boleh nak buat apa. Jadi perbanyaklah baca Quran itu sendiri. Kalau kita tak mampu, kalau kita tengok maknanya di mana masjid-masjid yang semalam satu juzuk, kita pergi sembahyang di sana. Sembahyang satu juzuk. Kalau kita tak ada kekuatan, carilah dengan dunia yang kemudahan hari ini, bacalah Quran sedaya mampu. Yang keduanya, kita banyaklah bersedekah, terutamanya memberi orang berbuka puasa, pahalanya berlipat ganda. Bantulah kepada asnaf fuqara masakin, daripada kita kepada ahli beradik kita, jiran tetangga kita. Pilah tolong pergi tengok mereka. Pilah kita kata bantu sedaya mampu kita. Kalau kita tak mampu, tolong beritahu, pergi jumpa YB ni, orang kampung saya ni bantuan tak sampai lagi ni, bakul makanan tak sampai lagi, dia ni baru kena musibah, mungkin kena stroke, mungkin berbagai-bagai musibah. Kadang-kadang benda-benda maklumat tidak sampai. Jadi kita yang duduk dekat, kita lebih tahu, tolong. Kita sebagai pemudah cara, mungkin ada ruang peluang yang melibatkan peruntukan daripada kerajaan sendiri, baik kerajaan negeri, kerajaan pusat. Kita sebagai pemudah cara, tolong bantu. Jadi gunalah Ramadan ini untuk perbanyakkan sedekah. Dan jadi kalau bulan Ramadan ini yang ditawar oleh Allah sebagai bulan pengampunan,
minta ampun. Nabi sendiri baca dalam tahiyat, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu. Nabi sendiri, Nabi dan Rasul terjamin juga pun minta doa. Bahkan dibaca dalam sembahyang, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu. Lebih-lebih lagi kita minta ampun pada diri kita, minta ampun kepada kedua ibu ayah kita. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni dan sebagainya. Mintalah supaya Allah terus mengampunkan dosa kita. Inilah kita kata perkara penting yang kita nak perlu melihat dan sebagainya. Di samping itu bersungguh-sungguhlah, bersungguh-sungguh kita memastikan supaya Lailatul Qadar yang menjadi rahsia di antara hamba dengan Allah ini, kita termasuk orang-orang yang memperolehi Lailatul Qadar itu sendiri. Jadi pastikan 10 akhir Ramadan ini kita bergerak. Jangan duk cari malam-malam ganjil saja, takut-takut, sebab kita tak tahu. Tak tahu malam apa sebenar. Setengah menyatakan malam 27, setengah menyatakan malam 23, setengah menyatakan malam ganjil, setengah kata 29. Adalah perkiraan ulama. Cuma untuk kita nak selamat, hak 10 Ramadan tu kita jaga semua. Sembahyang tarawih jangan tinggal, Quran jangan tinggal, apa-apa kebajikan kita buatlah tuan-tuan. Dan sebagai terakhir ini tuan-tuan, kita pasti akan bertemu dan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Hidup kita adalah hidup perjuangan. Doa kita ialah supaya kita istiqamah, supaya Allah pelihara kita, diberi petunjuk kepada kita jalan yang dibawa oleh Nabi dan Rasul, dan jalan yang telah diikuti oleh ulama-ulama as-salihin. Kita doa supaya Allah, pertama sekali Allah jaga ulama-ulama kita, beri kesihatan pada ulama-ulama kita. Sebab apabila meninggal seorang ulama, maka terpadamlah satu lampu. Nak melahirkan seorang ulama bukan satu benda yang mudah. Mungkin di kalangan kita hari ini kita mengharapkan doa-doa daripada ulama, kita mengharapkan bimbingan daripada ulama. Doalah dalam doa kita tu supaya Allah jaga pelihara ulama kita, ulama-ulama kita. Di samping yang sama, supaya Allah istiqamahkan kita, dan dalam doa kita supaya kita mati sebagai seorang Islam. Tawaffani wa anta radin anni, supaya kita Allah matikan kita dan kerana Allah redha kepada kita. Dan Nabi Yusuf AS sendiri berdoa pada Allah, tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Dia seorang Nabi, dia seorang Rasul, berdoa kepada Allah mati sebagai, kita kata, muslimah, sebagai seorang Islam. Kita takut, kita bimbang, kita mati bukan sebagai Islam. Dan diminta, dah dimati dalam keadaan Islam, diminta supaya bersama dengan orang-orang yang soleh. Sudah pastilah orang soleh ini pada ulama, bukan dalam Cina Hindu tuan-tuan. Kadang-kadang hari ini kita sayang Cina Hindu, lebih-lebih hak ulama kita caci maki, kita hina cerca pada ulama. Mengaku sebagai Islam, mengaku sebagai pejuang Islam, ulama dicerca hina. Orang-orang kafir betul-betul dimuliakan. Na'udzubillah tuan-tuan. Supaya kita tidak termasuk golongan ini tuan-tuan. Dan Nabi Yusuf supaya kita pun mati dan ditempatkan kita bersama dengan ulama-ulama as-salihin. Hadirin dan hadirat, itulah sikit perkongsian Ramadan yang berbaki ini. Mudah-mudahan diberi ruang, peluang kepada kita untuk bertemu Ramadan yang mendatang. Di samping bakinya Ramadan ini, berdoalah kepada Allah dalam keadaan husnul khatimah. Doalah pada Allah supaya Allah murahkan rezeki yang halal kepada kita, rezeki yang halal. Doa, ud'uni astajib. Allah kata doa padaku, aku akan bagi. Maka perbanyak berdoa. Yang baik itu daripada Allah, lemah kurang daripada anda sendiri. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa 'alaiha wa ma rabbuka bidhallalil 'abid. Wa billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.